bukan Bistari Jaya. Bistari Jaya, rawang ke Bistari Jaya. Tuan-tuan, tahu kat mana Bistari Jaya? Unisel. Keluar daripada hutan tu sebelah kanan tu, sebelum Fruit Valley tu, ada jalan ke Tok Min. Itu adalah pusat penyembelihan khinzir terbesar di Asia Tenggara. Tuan-tuan, sikit hari lagi buat dekat Sepang. Bajet pun dah bagi dah, kerajaan Islam dah bagi 300 juta. No, best lah, first class lah pusat penyembelihan khinzir. Jom saya ajak pergi tengok. Jadi orang Tionghoa tuan-tuan, dia makan peha dengan dada saja, dengan daging-daging dia. Perut semua dia tak makan. Betul? Dia perut makan juga. Bukan tak makan, bohong lah kalau tak makan. Makan juga, tapi yang dalam-dalam ni orang kurang makan. Jadi yang perut-perut tu nak buat ke mana? Dijual kepada perai-perai organ dalam. Dijual mana? Oh, dia mana boleh jual, bukan nak pergi betul. Segala benda dia orang jual betul. Itu aja. Rupanya tuan-tuan ikan ni suka makan babi rumbui tuan-tuan. Ikan keli terutama tu. Hui, bokok-bokok. Ini dia. Tapi faham tak ada lah, patin faham semua patin sungai ya. Kan, ya? Patin faham patin sungai. Amba jangan makan patin Selangor. Sungai Selangor ah. Jangan letak patin. Letak rimau pun mati kau ni. Sungai Selangor banyak racun. Sungai Pahang okey ni. Pahang tak apa. Ini Selangor dengan Perak. Ini isu ni Perak. Cukup berat punya isu. Sebab bagi makan ikan memang suka makan. Benda-benda yang kembali-kembali ni tuan-tuan. Saya bila saya tengok tu tuan-tuan, saya terus dah tak boleh lagi jadi. Dia berminyok kan, minyok pula bila kita kan. Bila kita makan dalam lemak-lemak yang bawah dagu dia. Henti-henti kan tu. Ni, saya nak beritahu ni. Isu ayam, ini isu ayam. Ni kakak-kakak, kalau abang-abang kita nak makan ayam, hampa pergi beli ayam hidup tau. Abang nak makan ayam, tak ada perut dia, dia tengok pula kan. Tak ada perut dia. No, sembelih. Abang bukan. Abang bukan tak artis Malay, tapi abang tak boleh tengok darah. Ya Allah, nampak sangat. Turunan jin. Tengok darah dia bersilat. Dia ambil baik, dia bersilat. Abang tobat-tobat lah. Pergi buang. Abang habis. Kat jalan tu banyak buang kata api buang. Tak boleh tengok darah. Tak boleh. Sembang, pak. Tengok darah. Aku benda. Belajar sembelih ayam. Tuan Jin ni ada kat sini, lepas ni dapat tolong lagi. Boleh makan nasi ayam. Tapi pakat-pakat sembelih ayam, pakat-pakat cabut dulu, betul? Kaki buat sup. Tuan-tuan. Baru ada ukhuwah, betul? Ini yang main petik, ya. Mana nak jadi? Betul? Kita belajar sembelih ayam. Ni ajar anak-anak kita ni semua macam mana nak sembelih ayam. Bagi dia tengok darah, faham? Bagi dia keberanian dalam hati dia, dalam jiwa dia. Ini tak pernah tengok darah hitam. Sudah. Kata tak mahu makan ikan, tak mahu makan ayam. Habis nak makan apa? Makan sayur lah. Sayur pun 2 kali 5 juga. Tuan, baca teik babi. Pernah dengar tak isu 5 tambun? Ada. Highway tu daripada KL ke utara lalu ikut maju rapat tambun semua area kan. Bila dah jadi highway, baru orang tahu bahawasanya 5 tu dalam apa nama, dalam kebun padi. Dalam tengah-tengah isu tu, sejak daripada itu tak ada kebuluh lagi dah, betul? Tapi jamu air, makan tak jamu air?
rumah tu cucuk-cucuk, kasar-kasar sedap. Engkau tak terima. Sama je tuan-tuan. Mana ada orang Melayu tanam jambu? Mana ada? Apa bau ni keluar dalam metro? Papaya, papaya, papaya tu apa? Ah, betik. Saya pakai sarung tangan. Kami memastikan semua papaya-papaya kami tidak terkena tai babi. Betul, kita tak jadi orang tuan. Jadi setan pamer, betul. Tak ada khusyuk dah solat. Nak khusyuk macam mana? Makan hawa biru. Ya tuan-tuan, makanan kita banyak sangat terdedah. Ni sebelum puasa datang ni, kita boleh kita puasa dulu. Sebelum puasa datang, puasa sunat ni banyak ni, cuci sikit. Ya Allah, kena cuci, kalau tak cuci. Makanan kita hari-hari cukup teruk. Cukup teruk. Ni, adik-adik, tak payah lagi lah makan sosis, burger ke apa ke. Mana ada orang buat sosis, buat burger dengan daging pol? Tak ada. Juga pakai daging urat, tulang-tulang. Bila anak-anak kita makan, hati jadi liat. Jadi dekil. Tak elok makan benda-benda tu. Oh, tapi kita menarik dapat segera lah. Kalau siapa nak makan kinzir juga, yang halalnya boleh pergi Singapura. Ini naik kapal terbangnya. Tak nak kena tanamnya. Astaghfirullahaladzim. Kita ambil isu ni dekat Muiz. Yang Muiz memang mengaku dia orang dah buat kes ni, dia orang dah tangkap. Adakah halal? Pok halal. Allahuakbar. Tuan-tuan, saya secara peribadi, kita di PPM tak salahkan orang yang tidak sekolah. Puak-puak ni tak sekolah, betul? Mana dia berhenti, dia nak berniaga, dia berniaga. Ni yang bengok ni kita. Tak ada tempat lain nak dibeli. Tak saya buka kedai supply ayam. Entah, 3 bulan aku tu bungkus. Ayam tu mahir. Mahir dia. Pergi beli kat China. Ya Allah. Orang kita tak sokong sama kita. Tak sokong sesama kita. Orang kita lebih kepada nak tengok orang kita yang berniaga macam anak. Tuan-tuan, kalau semua penduduk jengka beli daripada penyembelih halal daripada orang Melayu membuka halal, saya rasa tak kurang daripada 10 tokeng-tokeng ayam di jengka ni. Tak kurang daripada 10. Belum lagi tokeng gas, belum lagi tokeng beras, belum lagi tokeng apa minyak masak, belum lagi apa, ya Allah, banyak tokeng. Tapi kita suka beli kat tempat lain tu. Yang bukan daripada kalangan kita, yang bukan daripada komuniti kita, kita suka kayakan orang lain. Ini yang berlaku. Kita pun tak. Kadang-kadang salah tu memang tetap pada kita dan juga peniaga kita. Ada 3 tahun lepas menteri datang rasmi kedai apa? Kedai basikal kat sini kan, jengka ni. Kena kot sebulan menteri datang pula habis. Habis dia jual basikal-basikal dengan kedai-kedai. Kedai basikal kat jengka. Memalukan kementerian. Ada gitu. Siapa punya perangai? You know? Suka pergi Tesco? Di jengka tak ada Tesco kan? Hari ni Tesco masuk kampung tuan-tuan. Mana-mana kampung ada Tesco sekarang. Mana-mana? Sekiranya lagi Tesco jengka. Baiklah tuan-tuan. Tessie Cohen, father of modern Jew. Bapa yang di modern. Okay. Kasih logo halal saya tahu. Anjir, saya tak ada jual logo halal lah. Itu saya tengok ada 7 logo halal. You jual logo halal kan, you jual nasi ayam. Tuan-tuan, macam-macam.